Terima kasih Tuan Yang Petua, terima kasih kerana memberikan kesempatan saya untuk menutup tirai perbahasan sesi ini. Tuan Yang Petua, di mana kita sebenarnya semasa mantan Perdana Menteri membentangkan rancangan Malaysia ke-9 di Dewan Yang Mulia ini, hutang negara kita adalah 238 bilion tetapi amat memeranjatkan kita. Ledakan hutang negara yang semakin menggunung, kini dalam tempoh 5 tahun sahaja, hutang negara telah pun bertambah 125 bilion. Jumlahnya adalah 363 bilion dengan dibahagikan kepada 27 setiap anak Malaysia berhutang RM13,444. Amat rugi sekali kita undi Barisan Nasional kerana kita untung secupat lugi seguni. Apabila kita undi, dia dapat sedikit ampau tetapi kena bayar. Kerajaan pinjam duit, rakyat bayar hutang. Tuan Yang Petua, selain daripada hutang negara, saya memohon supaya apabila Menteri Kewangan menggulung tadi memberikan kita gambaran yang jelas bagaimana nak menjelaskan hutang negara ini yang kini mencecah 53.1% KDNK kita. Selain daripada itu, sebenarnya defisit ini adalah seiras dengan slogan, iaitu rakyat diutamakan, pencapaian rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Sebenarnya ia patutlah, ada yang benar adalah defisit didahulukan, hutang negara diutamakan. Ini adalah kali ke-13 berturut-turut negara kita mengalami belanjawan defisit, dan kali ini defisit adalah 43.1 bilion, satu paras yang telah pun melebihi international benchmark yang ditetapkan oleh European Union. Kerana European Union telah menetapkan international benchmark, sebuah negara ingin membangun secara mantan tidak boleh melebihi defisit 3.3%. Tetapi tahun lepas 7.4%, tahun ini 56%. Kita mahu yang berhormat pekan memberikan jumlah yang satu jawapan yang jelas. Tuan Yang Petua, mengikut laporan World Bank hari ini, dari dalam ekonomi World Bank Economy Forecast, negara China, East Timor, Laos, Vietnam, Indonesia, Filipina semuanya akan mencatat pertumbuhan positif pada suku ketiga pada tahun ini, kecuali Malaysia yang akan terus terjerumus ke kancah kemerosotan. Iaitu Malaysia akan mengalami pertumbuhan ekonomi negatif 2.3%. Ini jelas stimulus package yang telah menelan dana awam 67 bilion telah gagal sama sekali untuk membangkitkan ekonomi kita. Tuan Yang Petua, saya ingin juga membawa satu mesej yang penting kepada kerajaan, di mana kedatangan FDI semakin hari semakin merosot. Tahun lepas mengikut World Investment Report, FDI yang masuk ke Malaysia 8 bilion USD. Yang keluar 12 bilion USD. Apabila kita bertungkus lumus untuk menarik FDI masuk, tetapi anak watan kita, anak Malaysia kita yang melabur sini tidak dihargai. Saya berikan contoh terbaik adalah orang terkaya di negara ini, The Sugar King, Robert Court, Tan Sri Robert Court. Dan saya nak tanya, kerajaan patut memberikan satu jawapan yang konkret, sama ada tekanan politik dikenakan atas beliau supaya terpaksa beliau menjualkan perniagaan gula beliau di Malaysia yang telah begitu lama bertapak di tanah air kita. Kita pergi menjelajah seluruh dunia untuk menarik pelabur masuk, tetapi anak Malaysia yang melabur di sendiri tidak dihargai. Apabila beliau menerajui Wilma International membeli Bernas, tetapi UMNO pula membantah, menyebabkan beliau terpaksa jual kepada Trade Wings yang dikuasai oleh Syed Mokhtar, tetapi beliau masih lagi bertapak di Malaysia. Kini perniagaan sugar beliau dipaksa untuk dijualkan. Jika ini berlaku, maka siapa lagi dah berani nak berlabuh di Malaysia? Tuan Yang Petua, selain daripada itu, saya ingin membangkitkan RBGT 5% sebenarnya ada didapati adalah auto virus terhadap Akta 1976 Real Property Gain Tax. Akta tersebut mempunyai tujuan utama untuk mencegah spekulasi penjualan hartanah, tetapi dia ada tempoh 5 tahun. Tetapi apa yang diumumkan oleh pekan ini adalah untuk tempoh selama-lamanya. Ia adalah menentang spirit of the law according to 1976 Real Property Gain Tax. Sebab itu saya pohon supaya kajian ini pembetulan dibuat supaya tidak menentang mana-mana undang-undang. Tuan Yang Petua, selain daripada itu, saya ingin membangkitkan, kita ada Menteri KPI, tetapi mengikut pengakuan oleh Menteri Kewangan kedua sendiri atas ketirisan kebocoran penyelewengan kuasa oleh kakitangan kerajaan, negara kita mungkin mengalami kerugian RM28 bilion, satu jumlah yang begitu besar. Kita ada Menteri KPI, ada satu lagi Menteri CEO, dua-dua Menteri duduk di sini, tiap-tiap hari apakah KPI? Menteri KPI sendiri tidak ada KPI. Kita harap di mana
Teguran laporan ketua audit negara tidak akan setiap tahun berulang-ulang merugikan rakyat semua. Tuan Yang Pertua, selain daripada itu, saya ingin membangkitkan satu isu, dua isu yang penting di kawasan Taiping. Satu adalah di masalah banjir di daerah Laluk Matang dan Selama. Mengikut Jabatan Pengairan dan Saliran, satu jumlah 98 juta diperlukan untuk mencegah masalah banjir di kawasan Taiping. Tetapi mengikut peruntukan yang dibenarkan oleh Parlimen, hanya 9 juta sahaja, tidak cukup daripada 10%. Maka ini adalah satu perkara yang amat menyedihkan. Kita memohon, we have to prioritize our peruntukan supaya keutamaan diberikan untuk mencegah banjir, menjaga keselamatan dan kesejahteraan hidup rakyat. Yang kedua adalah kadar jenayah. Kadar jenayah di Taiping adalah semakin tinggi. Nama Taiping dalam bahasa Cina, Taiping adalah everlasting peace, iaitu satu bandar yang begitu Taiping sekali tidak ada jenayah. Tetapi sekarang Taiping tidak Taiping lagi. Saya berharap supaya Ketua Polis Negara, Menteri Dalam Negeri tidak lagi memberikan keutamaan untuk menjaga dan juga mendirikan pondok di semua kawasan utama perumahan. Tuan Yang Pertua, last but not the least, sebelum saya mengundur diri, saya pohon satu message yang penting kepada Yang Berhormat Pekan. The only legitimate government in the world is a government from the people, by the people, for the people. Maka jika Yang Berhormat Pekan percaya kepada demokrasi, bubarlah DUN Perak, selamatkan demokrasi di negeri Perak. Sekian, terima kasih.